Hello, hari ni kita unboxing satu kodi baju t-shirt daripada United States. Adakah ianya berbaloi ataupun tidak? Katanya grade A. Marilah kita tengok. Okay, United States made in USA. Tengok dalam kamera boleh nampak. Tengok dalam kamera boleh nampak. United States. Nampak. Okay, ya. Tarik saja. Dia daripada Penang. Weight dia lebih kurang 45 kilo. Nah, tengok sekali lagi. New t-shirt. New men t-shirt lah. RN to round neck, SS ni short sleeve. Oh, pandai lah kita. Baru tadi Biasa kita rasa kena buka pula ni. Dia kena ni. Sini mari cepat dulu. Nampak ada saya tengok betul tak? Nampak. Kamera tengok, kamera. Okey, boleh. Potong satu persatu. Okey. Tengok potong ni, tapi kira baju tu koyok. Okey. Oh, nak pakai pisau ni. Tak tahu sebab pakai pisau, pakai ni tu, putih ni dah tu nak ni. Saya terkoyok lah. Koyok baju. Okey, takut terkoyok baju tuan-tuan. Ini cerita dia ni. Mai. Ini cuba. Ini boleh, ini paling senang. Okey. Mari mengundi. Okey. Dua. Masuk dah tepi, masuk dah tepi. Astaga. Ha, lagi kumpul je. Tengok. Tiga orang nak buka benda ni weh. Okey. Insya-Allah. Boleh. Si. Okay. Macam dulu. Ini dia. Oh dia. Made in United States of America. Baju apa ni? Allah Akbar. No. Wow. Lama-lama ni. Wow. Allah Akbar. Ni. Datang baju apa ni? Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Apa dia ni? One bad day. No bad day. Jom. Terus. Tak betul-betul tak tahu apa ni. No bad day. No bad day. Dah halus macam. Fred Meyer volunteer. Baju volunteer pun dah yo. Sampai dah baju rimbat mana ni. Allah Akbar. Tengok dia boleh menangis. Survive the ski. Not sure. Ni baju rembat ke apa ni? Nos. Ni bindi ke apa ni? Nah. Ui. Jildan. Memang jildan pun kalau tadi. Nah. Tak tepi lah. Tak tahu. Pink Panther. Setakat ni dah 10 lah lebih lah. Oh, baju Monster Energy. Sini lah. Ya, motocross. Superman betul ke dah no, dia ni. Wei. Betul baju motor ha ni boleh ni. Oi, eloknya. Kan dia poin. Allahuakbar. Tak tirah aku. Ni baju apa ni? Motor macam elok tu. Tu dia. Baju dia elok.
Ni betul ke dah? Hang tengok. Naik betul. Ha ni naik ori ah. Woi, siap dah kau weh. Ni naik ori, naik betul. Wow. Pun ada. Boleh dah, alhamdulillah. Masa ni ni boleh ni ni yang kita boleh ni. Ha. Baju mamak motor ada. Alhamdulillah. Allah Taala. Tak tahu kalau ni tag apa benda ni, baju apa ni. Tak ada tag ni. Noh, Grindy. Oh, Pablo Escobar tu. Alhamdulillah. Teori ya. Tu autentik ke? Autentik, klasik, cotton and okay, ya, baju. Baru sampai sini ya. Dah banyak ni ya. Bah betul lah satu line ni bah. Weh, ni orang isap bom dah. Wow. Ori. Ha, champion boleh ni. Ha, ni ada apa-apa nak dah. Ori. Tiga line. Baju apa ni? Wih, ni kak. Kemas ni kak kalau kena kerja ni. Dia kata elok tu ni, dia kata. Dia kata elok tu ni, kami beli hak elok tu ni. Entah lah. Cakap ni ada lah hak elok tu. Tu Amerika sport betul lah. Cakap tak ada lagi tulis main China. Baik, kalau dah pelik kau. Ni apa benda ni? Ford bilang kita tak ui, tahu. Ni baju ni. Ha, USA je kak. Ni baju USA semua. Kau tak tahu baju apa. Ni no. Sorry lah, kami buta lah kalau siapa-siapa tengok video ni. Ni apa? 50 boy? 50 cent? Harley apa? Oh, Harley. Ada brand lah. Harley ada brand. Harley. Los Angeles. Eh, banyak ni. Bukan satu line ni apa? Baju cicak kubing. Ni pun basuh dah apa? Basuh dah macam ni. Ha, ni USA no. Kot. Tapi baju USA apa ni? Habis lah. Mereka Eagle lah. Entah lah pergi kan ni. Betul-betul tak tahu ni kita ni. Hani tak ada belah. Tengok tag ni. Oh no. Lain macam ni tak boleh. Kenapa ada di Malaysia eh. Macam ni US ni. Kita tak tahu apa bila dah. Ni apa benda ni? Ni Britain ni. Brothers. Hey. Ni Britain. Ni baju apa ni? Mari kita tengok. Sabong tu. Brand apa weh? Ni pinat. Yang ni aku tahu. Tengok aku tahu pinat. Weh, buku yok tak? Ni pinat ni. Dah hari dah pergi koyok pula. Tak boleh orang jual balik ni. The fuck man. Oh ni heel finger apa ni? Tommy heel finger. Kami tahu ni. Ha, ni betul je nama ni. Baru. No, ni van. Siapa ya? Baju van kan? Tunggu buang ni. Tunggu pantek ni. Betul baju van ni. Siapa ya? Tu, ha, baju van. No, hurry, pantek. Off the wall. Ha, betul? Sampai 66. Baju hurry, pantek. Lo. Hello. Tak apa, kita ada bukti. Ha, aku lupa ingat kata kita buang. Sebab tu kita kena tapi ada. Tapi dia kan ni tau. Oh, dia cok baju van. Baju van betul lah tu. Ni? Tak ada apa memang. Ni van ni laku ni. Oh, laku lah tu. Tapi dia macam tu boleh tak eh. Teriak dah ni. Oh, ni ha. Baju football. Hey. Wai, apa benda dia aku tak tahu. Baju US betul eh. United Nation, United Nation. Ni pun mahal ni ni, William ni. Oh, baju Harry Potter. Baju kelab berkena. Tu, Aizab Berhenti, New York. Baik. Kelab berkena. Baik apa lah, Zitan. Ha? Oh, ni baju mahal apa ni? Apa tarik je mahal. Ni fruit elok. Nah, ni meja 7-4. Good deep down. Uish. Jordan ni aku tak boleh pakai baju cok-cok ni. Boleh apa? Oh, terletuh lah nampak. Ni mahal ni baju ni. Oh, ni N9. 9-inch nail. Oh, ni baju band. Ya. Oh, satu. Baju band? Ha? Aku tak boleh pakai lah. Main-main baju. Baju saya aku ni. Boleh. Buat katil pun baru pakai apa? Hai, tu ni.
Jom ni. Velo. Apa ni? Kau tengok kat bawah. Kau tengok kat bawah. Indonesia. Indonesia pantap. Baju elok lah no. Baju dia ni jual elok-elok lah. Yang buat macam ni. Okey. Oh, ini baju ni elok lah. Aku tak boleh FT. Dah, kenapa perlu ada jildan ni? Tak ori ya? Dah. Memang jildan ori senang pakai. Oh. Ha, jildan memang dia popular baju ori sana. Memang banyak macam tu. Dia pun jildan dia boleh masuk. Ini mahal ni. Baju komuniti aku tak boleh. Ini apa punya baju ni? Baju apa ni? Intercepted company apa benda? Independent company. Oh, sama macam nak tidur ni. Ha? Boleh apa? Baju apa dah? Ha, tengok apa. Tengok dalam ni. Tapi tag punya baju. Atau rekod rumah saya ni. Ni, this rich. Made in Korea lah cukup. District. Ha? Tak tahu ni berjumpa lah. District apa aku ni? Ni elok lah ni. Baju raya ke weh? Elok. District lah. D-I-S-T-I-S-T. Oh, yang ni mahal. Je Batman ke? Jedan. Daripada tadi jedan tu. Yang ni Old Navy. Nampak macam ni dulu. Old Navy lah. Kalau Old Navy, Old Navy punya. Memang ada jedan, jedan. Weh, beratus ni baju ni. Tu lah. Nampak macam mahal pun. Daripada tadi jedan tu. Weh, baju anjing pun cukup. Apa ni dia koyo-koyo ni? Ish. Baju elok tu kalau dia koyo tu. Baju apa tu? Dragon. Ha? Dragon ori kan? Oh, ori ke tak? Oh, koyo lah. Hmm. Hmm. Macam mana? Hennessy. Apa dia berkoyo lah? Siapa? Ini baju babi pun lah. Boleh babi pun. Koyo. Ya, babi anjing. Baju menetang pun tak tahu. Nah. Katanya full season. Full season apa, brand apa tak pernah dengar. Ni bro, ni orang bingin budak-budak skateboard ni nak ni. Ini special Oregon. Nak. Ini mahal ni. Ya. Woi, baju wrestling pun. Mana tengok? Ini nak. Cara eh. Bendok ni. Oh, nak ya? Ha. Tapi ni nak juga. Ha ni Nike eh ni. Ha ni ni ni. Oh, you start tag tau ni. Boleh tak elok? Ini di sini. Ha. Nike yang boleh ni. Nike sesek ni memang mahal lah. Ha, di sini. Ha, mahal baju. Oh, okay. Di sini. Oh, semua sesek ni no. Apa ni, Borester pun aku juga tak boleh lah. Ini baju apa? Berempo, Zetan. Tu, Polyester, California. Oh, ya. Baju elok tu lah. Baju elok tu eh. Ha, baju memang boleh pakai. Tak ada baju koyok pun. Boleh pakai. Jom. Dia nak jual weh. Macam mana nak jual eh? Hei, aku tak boleh tiba-tiba aku kat dah. Ha, siapa tengok dalam video ni, siapa yang teringin baju. Boleh apa, berita lah. Dia nak apa ni? Maknanya jildan ni maknanya baju dia top. Baju elok lah, baju elok. Lepas tu ni yang jildan. Canvas ni. Dia boleh terkejut je lah boleh. Yang jildan. Jildan ni. Biar jildan ni nak jumpa panggil apa? Oh, nanti kita sebut lah cerita ni. Oh. Bosku. Wih, baju bosku weh. Weh. Oh, kalau ori siapa eh? Wih, baju Signat ni ni. Wih. Galau ni sempoi. Yang ni best. Wih, baju Signat wih. Yang ni baju rare eh. Ha? Baju ni mahal eh. Wih, orang lekat, orang lekat. Wih, dia lekat. Wih, baju Signat. Fru-fru eh. Fru-fru eh. Wah, kecil kan ni. Dalam lah nak pun satu pun ni kecil kan baju Signat ni. Tapi boleh lah siapa nak kan. Debat kecil. Ni mahal eh. Siapa? Tengoklah baju apa. Oh, baju retor-retor macam ni orang mahal. Okay. Ha. Nisko, Nisko. Ha. Fuck, man. Ha, baju-baju dia buat beli.
Baju US ni. TB kita ambil yang ni you know. Absolute Music ni aku tak tahu benda. We Anvil. Kita buat ni beli buka kedai kat bandar ni. Kat tepi semalam ni. Ini siapa? Ni baju sport. Oh ni. Geng-geng baju ni, baju mancing. Mancing orang cari. Ni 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 body ni. Ah body pun boleh main. Main tau. Tapi ni betul-betul original. Tuh ha ni. Ha ha. Ni heavy padah nah. Ni. Itu mahal. Aku sama buah dia ni. Oh, aku beli pakai baju ni sebenarnya. Baju dia memang beli. Weh, di sini. High school kan? Hostel. Beri ah. Kejikan. Jidan ya. Tapi beri ya kalau jidan senang memang beri. Nah. Try baju ni. Aku try pakai tengok. Dia tunggu belajar ke rumah. Adik, bukan jalan-jalan macam ni adik, beli tau. Baju diapers? Nah. Apa ni? Alta tu yang ni. Baju balik kereta ni. Yo, holister tak habis-habis. Hai, dia punya tu buat belajar ni. Oi. Oi, dia lawa ni. Oi, dia baru call Devi. Oh, Devi lah. Ni Devi. Oh, ni. Aku beli pula lawa ni untuk kat kan. Baju tok mak apa dah? Aku tak beli ni. Ni untuk American Heritage Gold. Tahu. Ikan iu. Eh, baju sok lah ni ni. Baik, tengok ni. RM4. RM4. Open. Dapat. Ni mampu. Kita tak tahu apa ni orang. Dapat betul RM4 mampu ya ni. Ui, run Juni, run. Hai. Style lah baju dia. Apa? Apa cuma saya dengan Hanis ni mah.
baju ni ada brand. Oh. Apa tu? Hansen ke Hansen? Apa tu? Dia Samsung tu. Oh benar tu, baju ni ada ada brand ni. Samsung? Haa. S-A-M? S-O-N tu. Canvas? Ada baju ni ada ada brand? Ni tak. Baju ni... Dia ada S... Ni harga dia nak jual RM20. Haa. Oh, Bristol ni. Baju macam ni apa elok kan ni? Ni better that. Ni apa suai eh. Oh, ni apa... Badass coffee ni. Okay. Same time. Oh, ni baju original, express. Dan oh, baju Santa Claus, apa nak? Baju latest sikit, 2018 nampak. Ni kalau curi baju kat bayang tu ni. Expressway tu, no? Curi ni expressway. Beli hijau ni, tengok baju hijau macam apa. Panas. Marmot! Dah naik marmot lah. Alhamdulillah, tak tahu semua benda ni. Jadi kayu. Oh, ni Fallout Boy! Yeah! Haa, ni siapa nak baju Fallout Boy? Adik? Ada lah. Haa, Fallout Boy. Apa yang nak tak? Haa? Main Fallout Boy, sekut. Okay. Haa, Fallout Boy dah lah. Saya buka. Ni baju band ni, baju band. Tak, saya buka. Ni Arizona. Haa, tu Arizona lah tu. Siapa nak? Tak tahu. Apa dia ni? Yang perang. Haa, murah-murah ni tak tahu macam mana nak jahit. Jom kau besar malam lah. Oh, ni baju Reef lah ni. Main California. Why Reef? Kau tahu meluak kau tahu perempuan lebih bandar tengok video kita ni. Tengah marah lah kami tak tahu, kami world first time. Lagi yang beli sonok-sonok. Ni nak. Macam cilai. Ya, mereka kalau jidat mereka make republik lah. Bukan jidat ni, ke jidat ni. Lepas jildang lah, jildang pula lah. Baju dia kualiti lah. Jildang ni. Ni baju apa pun kan, baju motor apa tak tahu. Kan, tak tahu. Tak sebelah apa lah. No, yang ni insane sekarang dia tak. Ni jildang lah ni. Aku tak boleh lah tengok. Dah kita tengok dulu tak payah buka ni. Bukan dia, dia saya disri tak apa ni. Dia confused. Oh, tibar! Weh, baju tibar weh! Tu! Noodle brain! No! Baju lah. Allah Akbar. Canvas. Haa, macam apa dia tu ni. Eh, tapi baju dia elok ni. Weh, jangan kata nyuri! Kenapa? Kerek pula, memang makcik baik betul. Cuba. Tengok. Nak buat je kan bagi kerek korang. Wow. Baju mini lah, di speaker ni. Ni baju mahal. Oh, dah tahu lah baju. Baju Mustang eh? Macam mahal. Baju Mustang kan? Mereka baca apa dia atas tu? Bukan. Dia ni memang baju ni pun. Hati kau jidat ni pemik mana? Tak, nanti kau. Dia ingat siapa nak ni, siapa nak baju Mustang, Mustang? Dahil lah. Dry blend nak. Dia support company daripada hari tu ni.
Dengan mahal kan. Ni baju Olimpi. Pair of thrift. Benda lah, baju hitam lah. Apa yang kita nak pair ni? Kamu tengok, no. Kan print-print dia buat print siapa ni. Kau ambil ni kan. Ni harness lagi, aku tak boleh betul. Sebab ni, baju ni boleh pakai. Baju ni aku suka. I'm literally the most awesome person in your world, in your universe. Baju hybrid. Baju-baju kertas-kertas pengat boleh. Hey, no. Boy, ni baju kucing lah weh. Kalau ni, siapa nak baju beetle lah, baju beetle. Adik, baju beetle lah ni. Adik. Ni baju dah, lah ni yang Canon Beach ni macam mana? Ni baju apa? Dah habis, ni penuh bulu kucing, habis wah. Eh, bukan baju ni, kita dah tengok dah. Serius lah? Ya, tak boleh tengok, tak boleh tengok ni. Rosak man. Ni ada skor. Ha ni yang kita tengok tadi yang abang tunjuk eh. Mari kita tengok. Tak tahu abang jawab apa. Tapi saya betul lah. Hai. Baju Christmas kan naik ah. December 25. Aku nak share dia. Hai abang, hempong ke mana? Tahu kena tengok lagi. Tapi baju dia nak elok betul eh. Ada koyok-koyok lah. Tengok Han Club ni nampak. Ni baju ni mesti ada brand ke kita tak tahu no. Wah, despicable me lah tu. Pilih lah. Be like me. Tapi ni lah. Weh, betul eh. Baju mini lah dek. Weh, lawa ni weh. Oh. Yang ni mesti mahal. CB. Weh. Weh, betul-betul mahal ni. Hancur ha. Dia boleh lah. Tahu je yang berapa ke. RM10. Ni, siapa nak baju Puma? Puma ori ya? Puma besar lah. Ha. Puma ori ya? Baju Puma ni siapa nak lah. Design cantik ni. Ha ni, baju Pak Lut. Dia Spiderman tak tak? Ada lah. Ni apa dia ni? Adidas. Adidas. Ha. Baru jadi dah. Tapi mahal baju sempoi. Eh. Baju-baju macam tu orang dia mahal, baju dia Adidas. Ni. US ha, ni US nya ni. Adidas. Hey, fro of the doom dah aku tak boleh okay. Ha, ni baju jadi dah ni tu. Boleh lah, tak ada nak karut sangat. Ni king siapa ni? Ha? Baju kosong lah. Bifi hanya ni baju-baju UN ni. Dia Lego lot. Baju Lego. Ni baju mahal, potong. Oh, Seven Seasons lah, potong. Tau. Empor apa baju ori? Oh, Lego Fandan? No. Aero Postel. Demak dah. Mana demak dah. Aku sih nak tahu ni kalau Hugo Boss. Hati kau Hugo Boss baju berapa harga? Berapa? RM1,000. Eh, wah, berkoyok baju ni eh. Oh, tank. Noh, bawah tu. Ini? Sini ni? LA ni. Apa tu? Baju ni lah, baju. Ini mahal ni baju ni. Ni, wah. Ni. Mahal ni? Ui. Hei, biang tu. Nak baca baju dah harga apa? Indonesia Balis. Apa? Nah, Aero Postel ni. Tak ada harga sana. Ni. Apa ni?
Dia buat memek wah. Tuhan ni saya lagi nak ambil. Tak apa lah ni elok kan. Oh ni baju football ni. Orang cari lah baju football ni adik. Alhamdulillah ada juga baju Minecraft huri. Haram tu. Oh ini lo. Ini ni glow. Yang ni dia buat untuk Street Fighter. Siapa nak Street Fighter? Weh elok baju ni. Dia nak naik hak elok pun tu bila. Alhamdulillah. Besok. Tapi ada lah kan. Boleh beli modal lah ni. Wow. Baju fan. Baju fan. Duh, buat fan. Baju fan. Siapa nak fan? Fan. Say. Apa ni last? Say L. Ni canvas nak, canvas. Ni fan nak fan. Fan US. Oh, tak layan kita ni. Ni pedia ni, is mess game pun ni. Flow and loom ni. Eh, buang lah pula sini, weh. Tak. Tengok lubang lah ni, orang dah tengok banyak kali je. Baju ni repos lah. Jawa kan. Ni dah, baju apa ni? Sardin. Student apa ni? Weh. You snooze, you lose. Whatever. Student consider. Ni pun dia, weh. Tak empuk lah macam. Ini. Oh, Mari, ada amur? Ada amur, weh, semua ni. Ni ada amur? Betul lah. Ya. Ui, tu. Aku tak tahu siapa orang tu hari. Tapi yang saya hari. Make USA, mak. Sweet siren design. Tak apa benda. Sweet siren. Kepala orang duduk atas tu. Okay, dah masuk dah. Make USA, mak. Make USA, siapa nak. Oh, memang US semua dia. Saya. Tak beli kopi tu, kopi tajam baju ni. Sweet seller, sweet seller ni. Dan $30 lah. Oh, baju baseball akhirnya. Cleveland. Oh, baru nak naik. Ni, baju baseball apa? Ya, UTC ni apa yang biasa? Tu, buat hori lah. Apa, buat pelai lah apa? Banyak lah ni, macam baseball lah. Ratih lah apa kata? Saya rasa satu lah eh. Ya, benda macam ni je. Jumpa apa hori lah. Kok apa? Kalau kok tu, okey lah. Oh, kok kalau hori ha? Oi! Kok tu. Hantar ni, baju ni. Bisa tengok. Baju 200 tu kau. Okey. Huh. Ni kok kan? Main kali. Ni baju ni berhepon. Kenapa tag dah macam ni? Next level apa pula ni? Even better apa ni? Wah! Ellen Show punya baju. Hebat. Oh ni. Tolong baju band, tolong. Kita tengok baju apa ni. Tengok. Ayam. Ui, Breaking Benjamin! Yes! Ah, naik dah baju band! For the first time. Oh, dah tadi tiba lah kot, dah kot. Jadi? Baik apa? Anvil, ha, Anvil. Ha, main Honduras. Ha, Honduras main US lah. Okay, Breaking Benjamin, siapa nak? Saya tak tanya apa yang terpitar kat sana. Rasa ke Coca-Cola? Kena penat. Ni museum Coca-Cola sana. Oh, okay, iya lah. Macam? Baju kok. It's 5:30 AM. The hopes kata be hope. No. Eh, baju dia. Boleh hepot setan. Ini baju apa ni? Weh. Tu. Weh. Lupa ni. Ini tarik main ni. Kelawak. Baju Batman ke apa? Tak tahu. Tak tahu. Tak tahu apa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, baju mahal. Sebab apa mahal? Tengok tag dia tu. Bistri apa ni?
Aku nak menangis. Tok. Boleh, di setiap ni apa dia ni? Buat macam ni, saya tak tahu lagi. Pakai lawa ni macam ni. Macam mana kan? Kalau bahasa no. Bik. Ni eh, orang kita fokus yang ni eh. Kat tan ni. Bik minta cerita ni. Local style, nampak? Distortion. Oh ni apa dia ni? Dah tengok? Distortion. Apa benda ni? Ini apa benda ni? Siapa tahu apa benda ni? Tolong komen. Double X apa ni? Tak tahu. Mimak member. Haa, jangan mimak member. Tak, dah ni lu tak dia kat sini. Oh, Red Bull. Kanya. Set meja. Ni yang berpais. Mimak dengan yang ni. Tarik plastik. Abang tarik plastik. Haa. Ha. Kentucky USA yang bawa ni, bagi kosong lah. Ni Canada. Ni memang betul-betul baju original. Oh ni, Old Navy. Aduh. Canada. Cash Cardow, apa? Ni apa baju apa ni? Baju apa? Baju apa ni? Bag apa ni? Biasa baju. Ni rack apa ni? Hai, dah habis ke baju? Ni habis ni. Baru buka habis dah. Ni style kot baju nama-nama orang tu. Ha. Faded Glory. Ui, kenapa ni baju ni? Ui, nakal-kal. This is red. Baju baru-baru ni. Tu dia baju loading be. Ini baju apa ni? Ini baju mahal. Tapi Old Navy ni ada di nama? Ada. Ha? Ada. Nah, Old Navy. Tak payah. Lawa kat tu. Old Navy ni baju dia. Ada kat OU lah. Ni main Egypt pun ni. Korea. For the first time. No, no. Kedua lah. Hai nasi. Oh, finally. Siapa nak baju Levi? No, pergi. Baru nak ada baju Levi. Size L apa? Baju Levi ha. Baju cuci. Kotak. Here apa ni? Here for good. Tak payah kita letak tepi lah untuk brand-brand macam ni lah. Tu lah. Dah beli lah. Ni baju siapa nak kena beer boleh ni? Avenger. Doi, aku tak boleh aku. Oh banyak baju dah. Cuma pun lah ni nak lipat-lipat lah. Haa, baju DC. Haa, finally. DC, Marvel. Finally baju DC, baju DC. DC, DC kasut, ah, ha. Ah ha, DC. KL. Dulu first kasut yang beli kena hijau tu ni. Master edition style kan. Game block tengok. New dream beer. Ha, siapa-apa nak kena beer boleh. Akhirnya. Tu. Ni mahal. Mahal ke lah. Dah ni mahal punya, apa lain game tu ni? Okay, siapa nak rock, beli. Ni baju rock. Nah. Apa ni? Baju rock. Itu baju rock ah.
dah tahu dia ke mana. Good fellow, dia bacok baju-baju sini lah. Omaha. Omaha tak tahu Omaha. Ini sport ni apa eh. Ah, finally baju Coca-Cola lagi, adik. Ah, baju Coca-Cola lagi, siapa nak? Enjoy Coca-Cola. Macam mana boleh enjoy ni? M. Ah, Coca-Cola ni mana ni? Ni Mexico, mak. Aku tak beli lah baju Bill lah. Baju Obi ni mahal kan? Ya. Masa rasa baju Obi ni? Kau Obi ni mahal kan? Okay. Siapa nak ni? Yang ni memang rare tu. Obi t-shirt? Kau mahal? Tak? No. Nah, ni mahal? No. Obi, ni bukan Obi ni. Tu. Buat Nike ha. Betul Obi mahal. Baju Obi baju mahal ke? Hmm. Baju Obi ni dia pun buat free. Baju Illuminati. Main Mexico CM nampak. Baju Obi ha. Nampak. Baju Illuminati. Ya, oi, in future is unlimited nampak. Convert. Oi, ni baju Illuminati ke dah? Oi, ni apa benda ni? Apa dia baju pagar tau. Dia tarik buat macam tu. Benar masuk boy. Kenapa? Weh. Ni betul-betul baju Instagram boy. Ni ada husky nampak. Apa nak minat baju-baju anjing. Ni baju baju original apa kru Instagram. Ampui. Insta page. No. Mai kosoh pada. Allahu akbar, aku tak boleh hari tu. Baju berkuman dah lagi. Tak faham ni kunci cuci ah. Ada baju nak kena cuci. Ni, tu. Ha. Ah, baju anjing ni ada peminat anjing dia pernah beli sebenarnya. Ni baju husky. Tak. Ada baju-baju binatang ni, orang curi. Binatang ni. Obi tadi, baju Obi. Boleh tadi. Yang ni beli mahal lah. Alhamdulillah, tengok budak. Aku suka hotel ni, alhamdulillah. Positivity lah. Haa, ni ori. Dia lipat mampu je. Berapa lah tu? Lama lampu lah. Usia ni tu ada kerentik. Ah, ni macam ori lah, baju ori lah. Habis lah, ni semua tengok atas ni. Eh, tak sure. Ni. Tengok ni. Jom tengok. Doi, doi. Ha? Doi. Tengok ni. Tengok ni, sini. Oi. Ni baju boy. Mana aku tahu? Macam tengok ni. Ha, ni bawah kan. Hai. Oh, no. Katoan. Katoan. Ah, boleh dah lah, katoan. Boleh lah. Katoan, boleh. Boleh lah, macam-macam. Minta kilo kan? Tak tahu, kilo ramai tak tahu. Kena sales balik lah. Ya, ni baju apa ni? Ni ada amur. Mana amur ha? Tak ni. Tak kira macam mana? Kita nak tahu berapa ni. Tikila tu arak ha? Tak lah atas ni. Ha, saya kira orang tengok banyak kali. Baik ni ori ni baju. Ni district mate. Dah jenis ni ni. Dia tahu. Top up. Lagi tak ada RM10. Tapi ni baju UF lah. Orang kata. Wih, baju UF eh.
Ya. Tekan baju bang. Terima kasih. Dengar aku takut. Ini baju universiti pun boleh imbat tu. Baju Justin Bieber tak ada tu. Baju apa? Ini American High School. Ramai tu banyak baju dia ni. Kemah. Kat mana kita beli pacak? Ni kemah. Tak tahu lah kata eh. Total dan lock pun benda orang. Ada tu dia mega ni. Baju orang lah tu. Confirm boleh jual. Ori ni lah. Baju mah? Tak son. Confirm boleh jual. Tapi dia pula kanjang ni lah. Mati. Oh tu. Kalau mati-mati mah Nike tunjuk lah. Tunjuk lah kat sini. Nike, dry fit. Hami jelas nak cover-cover. Ni basketball tak mau? Baju macam mahal pun. Mana? Basketball. Kau tak pernah ada dia orang dah cari kau dah. Tak ini yang ni best bomb tak ini. Ha kita confirm ke tak ini? Tu drive fit eh. Nike eh ni. Tak tak kaki yang. Confirm. Weh. Weh baju skor bot eh. Weh. Apa yes? Ada juga ni. 3M eh baju skor bot. Cuba ke tiup satu ni, nak buat lah. Weh, ni orang ujian parti dulu, betul ya? Mana nak ujian bang? Tak tahu. Ini nak apa ke? Oh! Tu. Orang jual tak uri, RM25 pun satu, RM24 review. Kerosel. Tu, sebab ni baju baju ni. Dah uruh tu. Lawa siok. Baru ni ni. Baju kereta. Ni boleh 501. Okey lah tu sampai situ saja. Tak ada apa. Rumah baju tank. Baju ni sekarang ni paling mahal sekali eh. Tuan-tuan apa kena tengok lah. Ni kalau saya, saya lah. Okay, sebab saya saya punya. Tapi saya nak jual eh. Kalau saya, saya sebagai pembeli, RM400,000 saya beli. Oh, tu ya. Okay, putih eh. Ni kasi eh.